Ahli Parlimen Arau Datuk Seri Syahidan Kasim mencadangkan Kedah, Kelantan dan Terengganu mengadakan pilihan raya negeri PRN selepas pilihan raya umum ke-15 PRU15 Parlimen Padang Serai dan Dewan Undangan Negeri Dun Tioman selesai. Beliau berkata ia masa terbaik untuk ketiga-tiga negeri yang ditakbir Perikatan Nasional PN itu mengadakan PRN susulan sokongan pengundi terhadap gabungan itu dalam PRU15 pada 19 November lalu. Syahidan turut menaruh keyakinan sekiranya PRN dapat diadakan segera khususnya di Kedah, PN mampu mencatat kemenangan besar dan akan mengekalkan pentadbiran kerajaan negeri. Beliau berkata demikian ketika sidang media di Kulim pada Ahad. Tapi jangan bimbang, semua mereka ni kalau mereka telah orang tak percaya kat mereka, datang kepada PN, PN akan percaya mereka. Jadi itu yang pertama. Yang keduanya ialah tadi kurang kepakaran, yang keduanya mereka kurang percaya dan saling syak wasangka. Dan yang keduanya saya ingat pembagian kerusi juga tak menarik. DAP ada 40 kerusi, dapat 4 menteri. Kalau tak silap, UMNO ada 26, dapat